Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, video ni untuk video burung wak-wak. Okey, burung wak-wak awet original. Lepas tu burung ayaman original. Okey. Yang mana yang berminat untuk decoy ataupun patung. Okey, patung untuk tangkap ayaman, lepas tu untuk pangkap wak-wak. Okey, untuk tangkap wak-wak guna denak. Ini denak awet original, terbaik punya. Okey, saya post satu Malaysia. Saya post satu Malaysia, yang mana berminat boleh komen atau boleh terus WhatsApp ke nombor saya. Nanti saya tinggalkan nombor WhatsApp ataupun link. Okey, link WhatsApp saya. Okey. Ini memang bulu original. Okey. Siap complete set, siap racik semua ada. Okey. Siap racik semua ada. Speaker, racik SD, lepas tu burung. Ada 4 dalam satu set. Okey. Speaker HD, racik, lepas tu burung. Okey, 4. Yang mana yang berminat tu boleh PM. Boleh PM ke nombor saya terus. Saya tinggalkan nombor saya. Okey. Memang original punya. Okey, saya post satu Malaysia, Sabah Sarawak extra charge RM10. Okey, RM10 extra charge untuk postage untuk Sabah Sarawak saja. Okey, yang Semenanjung memang harga sama. Harga biasa punya post. Okey. Yang mana berminat boleh PM. Okey. Ini saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.